kita orang cakap pasal benda lain, pasal anak dia, dia risaukan anak dia, dia nak anak dia belajar Quran. Dan dia cakap kat Dina, ramai antara kawan-kawan yang dia minta tak layan. Bekas pelakon terkenal Walina Safiah mendedahkan perbualan terakhirnya bersama Benji. Melalui video di IG, beliau menjelaskan dia sedih dengan khabar duka itu, lalu berkongsi momen ketika hayat Benji yang memerlukan pertolongannya. Katanya, Benji mengucapkan terima kasih kerana tidak menyisihkannya seperti individu lain. Sedihnya, dia meninggal bukan di samping keluarga di Indonesia. Seketika itu, jenazah Benji selamat dikebumikan pada pukul 11.45 pagi di pemakaman wakaf Pasar 4 Kelambi 5 Kampung Medan, Indonesia. Setiausaha Agung Seniman berkata mereka sempat menyaksikan proses pengebumian Benji dalam live video bersama keluarga dan anak Benji sebentar tadi. Ramai yang tanya pasal arwah Benji kan? Okay. Kak Dina sedih bila Kak Dina dengar sebab kadang bila kita jumpa seseorang, you know, when you have memories with them and then you hear something, because pada kematian ni dia menginsafkan satu. So Kak Dina bila dengar kematian Benji, of course Kak Dina terduduk. It took me some time. Lepas tu baru Kak Dina buka balik WhatsApp yang Kak Dina dapat daripada Benji. A few months ago lah Kak Dina dapat WhatsApp. So Benji masa tu dia sangat desperate. Dia cari kawan-kawan lama dia dekat IG. Kak Dina kurang sihat. Bukan sebab COVID, sebab dah test. Dah test 2 kali dah COVID, alhamdulillah negatif. Ni test yang ke-12, insyaAllah negatif juga. Nampaklah keluar pada home isolation ni, dan macam, ya Allah, stres duduk kat rumah ni. Tak boleh nak keluar mana-mana. Okay, tak apa. Sekejap cakap pasal Benji, ya. Lepas tu, sebab dia desperate sangat nak minta tolong, kan. So, dia cari kat Dina dekat IG. Lepas tu dia contact, dia kata, Benji here. Kat Dina, ya Allah, Benji. Sebab kat Dina dengar berita yang Benji masuk penjara. It's just so heartbreaking. Bila Kak Dina dengar dia masuk penjara, Kak Dina macam, Benji, why did you do that, right? And then, masa dia contact tu, Kak Dina, okay, no, I need to speak to him, at least. So, Kak Dina, asal dasar kawan lama. So, Kak Dina bagi phone number Kak Dina. So, dia text Kak Dina. Ramai orang tanya, boleh ke pakai telefon kat dalam penjara? Apparently, boleh. You can. So, Benji cakap dekat Kak Dina, dan dia tanya Kak Dina, Assalamualaikum. Dia cakap Benji, Kak Dina tanya dia lah, what happened to you? So dia kata, dia sakit, asma. Lepas dia tunjuk gambar dia, apa semua. Dia nak proof juga dekat Kak Dina yang dia sakit. So Kak Dina macam, I guess, kita sebagai manusia biasa, Kak Dina macam ada was-was sikit, takut kalau Kak Dina bagi dia duit, dia beli dada. So tu Kak Dina tak nak. I don't want that, right? So I told him honestly, Kak Dina cakap dekat dia, if I help you, because I was unsure, right? Of course, memanglah kita ada terdetik macam tu, kan. So I cakap, Ben, I don't want you to use this money to buy drugs, Kak Dina cakap. Dia kata kat Kak Dina, dia kata wallahi, dia kata dia dah bersih, dia dah clean, dia tak buat drugs dah, dia kata. Lepas tu kita orang cakap pasal benda lain, pasal anak dia, dia risaukan anak dia, dia nak anak dia belajar Quran. Kak Dina tanya-tanya dia, kata tapi macam, so dia kata, lepas tu dia tunjuk Kak Dina bil hospital, sebab dia kata dekat dalam penjara tu diorang tak bayar medical bill untuk orang asing, warga negara asing diorang tak bayar. So dia tunjuklah Kak Dina bil, tak banyak pun sebenarnya, dalam RM500. Kalau Kak Dina bagi dia duit Kak Dina ni, kalau Kak Dina bagi dia 100, apalah sangat, tak ada apa. So Kak Dina bagi dekat dia. Walaupun macam walaupun ada orang yang cakap mungkin was-was, jangan bagi nanti, tapi tak boleh. Kita kalau orang minta, kita bagi. Kalau dia guna benda tu untuk benda-benda yang tak sepatutnya, itu antara dia dengan Allah. Tapi kita bukan senang nak minta dan mengemis pada orang. Betul tak? Dia kena, you have to put yourself
in a position where, you know, there's no more dignity as a human being when you ask from people. You won't ask if you're not desperate, right? You won't ask. So I know he's been asking around because he was really, really desperate. Dan dia cakap kat Dina, ramai antara kawan-kawan yang dia minta tak layan, tak nak layan dia. Kesiannya, kesian sangat bila mungkin dia terlalu sakit, dah tak ada duit. You know, bila minta dekat orang, malu. Kita minta duit kat orang ni malu sebenarnya. Lepas tu, dah lah malu. Lepas tu orang, yelah dia tahu dia siapa. Dia tahu orang pandang dia hina. Dan dia terpaksa mengemis minta duit kat orang sana sini, minta sana sini. I just feel so sad that he had to go through that, right? It's so sad. And I think that made me felt, because I had contact with him, right? Ada banyak lah benda lagi dia share dekat Dina. Mungkin macam ada banyak yang kat Dina tak sharing dengan korang pun. The fact that mungkin dia, kita tak tahu sebenarnya kenapa dia meninggal. Macam dia meninggal sebab asma, tak ada duit nak bayar, and they won't give him medication ke. And he had to meninggal seorang diri. You imagine if it was us, right? Or our children, kita meninggal seorang diri, no one beside you, sick, tak ada family, no one you love beside you, in a jail or in a hospital. It was just it's so tragic and sad. It's felt a bit sad. Tapi macam Kak Dina cakap lah, kita pun tak tahu pengakhiran kita macam mana. Mungkin kita rasa sedih, tapi you know, dia duduk dekat penjara tu kita tak tahu. Tapi kita fikir yang baik-baik je. So kita fikir dia dekat penjara, he had time to reflect, he had time to read Quran, he had time to pray. Sebab according to him, masa kat dia berbual dengan dia, kat dia ingatkanlah dia, kat dia kata, are you praying, Ben? So dalam nada yang kat dia macam, I'm a friend, I want to remind you, but not in a demeaning way kind of thing. Are you praying? I hope you fight. That was sincere, right? So lepas Kak Dina dengar berita yang arwah meninggal, so Kak Dina terus buka balik teks. Kak Dina baca daripada awal lah, baca teks, and just felt sad and just had to reflect. Anyway, Kak Dina harap pengkebumian dia berjalan dengan lancar. Dan insyaAllah kita baca doa, Allah maghfir lahu warhamhu wa'afini wa'afu anhu. Kita itulah doa, semoga Allah rahmati dia, ampunkan dia, dan berikanlah tempat yang baik untuk dia. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.